Yung Tagalog ito.
Tagalog. Ocean. Ocean? Si, tama. But the girl tell seashore. Oh, hindi po bagilaw. Ah, ito seashore. Seashore sa... What? Ulagal. Ulang. Ulang. Ulang ba? Oras natin ay kulang. Ang hangin ay kulang. Kulang lang. Kulang. Kulang. Not smart. Malay or not? Mm-hmm. I don't know Kura. Tagalog bukas. Tomorrow. Bukas. Bukas. Tomorrow. No. Bukas. Bukas. Open. Have 2 minutes in Tagalog. Habu, oh. Ha? Habu. Ah, habu, oh. Sapu, habu. Small.
Sabo, no? Sulat. Lebih kurang no. Nak samu. Oi, nawi, nawi. Surat, sulat. Liter. Nampak boleh dah. Rambut eh? Lambut. Ni rambut eh? Why you not see eh? Dalam lambut the meaning tu boleh lambut rambut eh? No. Because it's not the usually word I would say, but I would say it's Thank you.
senjata.